Tiempo. Parsigap rebe? Tight, Krina. Varanoi! Sebi snurb. Kina. Seclamary. Exanoise. Arbentofenor. Mishkabash. Sabine. Coven base wins. Sublur ferota. Kenneth. Yep. Alba. Oh. Tourney Fweeb. Oh. Huh. In dock. Yibsy. Whoa. Flurby. Koya Sharba? Weeza Noro? Sturka Chin? Quinnell? Ponaloo? Nissa? Adoranya. Gown. Clevite. Crunch. Ispinaya. Sebra Minu. Zamona, sir. Adoranya. Look!
Quimble.